Wartawan legenda Karam Singh Walia meninggal dunia. Wartawan alam sekitar terkenal, Karam Singh Walia dilaporkan meninggal dunia pada jam 3.30 pagi di kediamannya di Klang, Selangor. Pemergian beliau disahkan oleh adiknya, Jasban Singh. Allahyarham merupakan bekas wartawan penyiaran di TV3 dan dikenali menerusi laporan berani serta gaya penyampaian unik dalam buletin utama, termasuk frasa ikonik "ini bukan cerita baru" dan penggunaan peribahasa yang tajam. Sepanjang kerjayanya, beliau banyak mendedahkan isu pencemaran dan salah urus alam sekitar, malah pernah berdepan ancaman ketika membuat liputan. Dedikasinya itu melayakan beliau memenangi pelbagai anugerah, termasuk 4 kali wartawan televisyen alam sekitar terbaik oleh Malaysia Press Institute. Dilahirkan pada 1959 di Teluk Intan, Perak. Beliau memulakan kerjaya sebagai guru sebelum beralih ke dunia kewartawanan dan berkhidmat di TV3 sehingga bersara pada 2014.